Okay, apa? Kita jawab soalan yang tadi. Alah, tak ada ni. Hai, so different. Macam Korea sikit. Okay. Okay, sepanjang dekat hospital, treatment apa yang doktor bagi? Ada bagi makan ubat apa-apa ke? Okay, masa Puteri sampai dekat ward Puteri, Puteri tak ada dapat ubat terus. Puteri sampai after maghrib. Lepas dinner, dia bagi dinner semua. Dia ambil darah. Dia ambil x-ray. Dia buat ECG. ECG tu dia check jantung semualah. And then, result tak keluar lagi on the spot. And then, esok, itu pun tak bagi. Malam tu pun tak dapat ubat lagi. Keesokan harinya, baru Puteri dapat ubat. Sebab dah keluar result history, ujian darah semua tu kan. So, dapat ubat. Dia bagi ubat pil. Puteri ada gambar ubat tu. Nanti Puteri, tak tahulah macam mana nak tunjuk. Tapi Puteri, dia bagi dua biji pagi makan, dua biji malam sebelum dinner, selepas dinner. And then ubat tu 400 mg. Puteri lupa nama dia, sulfate macam tu. Macam tu lah nama dia. Dan ubat tu tak silap, yang doktor cakap dia ubat untuk penyakit malaria macam tu. Sebab doktor cakap ubat tu saja yang bagi respon ubat tu. And then kalau orang yang sakit lagi serius daripada Puteri, dia dapat ubat HIV. Sebab ubat tu, dua ubat ni je yang bagi respon untuk penyakit COVID ni lah. Sebab kita tak jumpa ubat lagi kan. So Puteri pun makan. Sebab Puteri, doktor kata dalam 5 stage, dalam 5 kategori, Puteri kategori yang ketiga. Ketiga meaning Puteri tengah-tengah lah, tak sakit sangat tapi sakit lah macam tu. Kalau yang 4 dengan 5 ni dia dah kat ICU, tak silap Puteri. Yang 1-2 ni dia tak ada simptom. 3 ni pun actually Puteri tak ada simptom. Tapi Puteri punya paru-paru dekat x-ray tu menunjukkan yang paru-paru Puteri ada apa tu, infected sikit lah, pneumonia macam tu. So dia bagi ubat pil tu Puteri makan dua biji tu 400 mg. Puteri muntah. Hari kedua tu doktor bagi satu biji je, dia kurangkan dosage. Puteri makan ubat tu selama 5 hari. Sebab ubat tu ubat terkawal, so dia tak boleh makan lebih. Dia 5 hari je stop. 5 hari Puteri tak makan ubat sampai Puteri balik. Tapi adalah check BP. Ada masa 3 hari ke 4 hari. Masa awal-awal tu Puteri hari-hari juga ambil darah. So itu je lah rutin rasanya yang doktor dan nurse buat. Ambil darah, diorang check blood pressure, diorang bagi ubat yang 5 hari tu. And then diorang bagi ubat tahan muntah sebab Puteri asyik muntah je. Makan ubat tu mungkin perut Puteri tak boleh terima ke, macam tu lah. So Puteri makan ubat tu. And then dia bagi ubat potassium sebab Puteri punya badan kurang potassium. So itu sajalah. Next soalan. Oh, ada soalan lagi. Okay Puteri, masih tertekan je. Sorry. Okay. Alhamdulillah keluar hospital. Ya, Puteri dah keluar hospital. Alhamdulillah. Okay, Puteri dah cerita pasal rawatan dan ubat apa yang doktor bagi. Apa lagi yang spesifik korang nak tahu, korang boleh tanya. Masih ada selsema ke? Okay, Puteri tak pernah ada selsema. Puteri tak pernah ada simptom yang COVID ni lah. Meaning, Puteri ada batuk awal-awal tu, tapi batuk yang macam sikit-sikit je. Macam tu je, yang tak keluar-keluar macam tu. Demam pun macam dedah macam tu, tau tak dedah yang macam nak rasa demam mata berair tapi tak demam macam tu. Tapi awal-awal saja masa kat hospital, Puteri tak ada pula demam ke batuk ke. Tiba-tiba sampai hospital sih macam completely, physically Puteri nampak sihat lah. Macam tak ada demam, tak ada batuk, memang tak ada simptom. Puteri tak ada sesak nafas. Cuma Puteri muntah-muntah je sebab ubat tu. Itu sahaja.
So semua batuk tu semua Puteri tak pernah ada. I mean batuk tu awal-awal tu ada, tapi tak teruk yang macam sampai Puteri kena apa tu, sampai sesak nafas tu tak ada. Apa lagi soalan? Hello Jan. Hello my love. So glad you're feeling better. Yeah. Thank you. So sweet. Okay, Puteri tak nampak soalan. Hi Puteri, nak tanya apa perasaan Puteri bila duduk dengan golongan-golongan yang positif COVID-19? Rasa risau tak bila jauh sekejap dengan family? Okay, Puteri jawab soalan yang awal tu eh. Perasaan Puteri bila duduk dengan golongan-golongan positif COVID-19, Puteri tak rasa risau sebab Puteri pun positif masa tu. Jadi Puteri tak rasa risau sangatlah. Cuma Puteri, lagipun dalam satu ward tu ada 4 orang. So kita dia macam, dia bukannya satu bilik satu bilik, dia macam tutup dengan langsir curtain je. Dia 4 orang termasuk Puteri. So jadi kalau kita nak makan, bukalah curtain kejap. So macam kat situ bolehlah berborak-borak sekejap kan. Kalau kita nak, most of the time diorang tutup curtain, tak buka pun. And then doktor dengan nurse pun dia tak akan masuk, kalau dia jarang masuk. Kalau benda-benda yang diorang nak check blood pressure, diorang masuk. Itu pun diorang masuk seorang, diorang check semua sekali. Dia tak akan masuk ramai-ramai. Macam doktor pun dia akan masuk seorang, dia tak akan, nurse dia tak akan ikut sangat macam tu. Jarang lah, selalunya kalau doktor masuk seorang je. Itu pun diorang kena pakai yang PPE suit tu, yang plastik head tutup tu, diorang pakai tu. Kalau diorang tak pakai, diorang tak boleh masuk kat kawasan kita orang. Jadi perasaan Puteri duduk dengan golongan-golongan first COVID tu, Puteri tak ada rasa takut sebab Puteri tahu Puteri pun dah kena. So jadi sama-samalah, kita pun dah kongsi bilik air 4 orang tu kan. So jadi tak ada rasa risau sangat. Rasa risau tak bila jauh sekejap dengan family? Puteri, sejujurnya Puteri rindulah family kan. Puteri pun dah kerja dekat luar Malaysia hampir sebulan. Jadi Puteri pun tak balik rumah lah, tak jenguk mama dengan adik-adik. Rindulah, tapi nak cakap risau jauh sekejap dengan family, sebab Puteri memang dah biasa duduk sendiri. Puteri bukan duduk dengan family. Jadi Puteri dah terbiasa. Rindu tapi tak adalah risau. Dah habis PKPL belanja makan. Okay, tuntut. Okay. Puteri sekarang dekat rumah Puteri tengah kuarantin 2 minggu. Puteri. Okay, Puteri apa rasa time bila dia masukkan benda dalam hidung tu? Oh, yang swab test tu kan? Sakit tu. Dia actually tak sakit. Masa tu Puteri macam tu sikit sebab dia je nak macam, dia je ngilu lah. Macam dia rasa macam, macam mana nak describe rasa tu. Dia macam satu kertas yang boleh macam tu kan, di bengkok-bengkok macam tu. Dia masukkan tapi sampai hujung ni. Jadi dia rasa tak selesa, discomfort lah, rasa tak selesa, rasa macam geli, ilu semua ada, rasa macam nak terbersih, terbatuk semua ada. Dia macam bila kita masukkan jari dekat dalam tu, ujung-ujung tu kita rasa macam muntah kan. Macam tu perasaan dia. Even dia check bawah belakang lidah tu pun dia akan jolok sampai belakang tu yang jadi tak selesa, jadi ngilu rasa. Dia tak sakit, tapi ada je Puteri jumpa pesakit COVID depan kata Puteri tu, yang kat Pakia tu dia kata sakit sebab separuh doktor mungkin dia buat kasar sikit lah, tapi mungkin dia dah terbiasa ataupun dia rushing ke kan. Tapi tu Puteri tak tahu lah. Tapi masa Puteri punya doktor semua buat slow je, so tak rasa sakit lah. Tapi adalah orang share experience yang dia buat sakit, mungkin sebab doktor tu masuk dalam ke ataupun hidung dia sensitif ke ataupun apalah. Tapi Puteri tak ada rasa sakit lah. Sama abang puasa.
Macam mana rasa sekarang? Putri sihat, alhamdulillah. Nak rasa masa first Putri balik dari hospital, Putri macam bingung sikit kot sebab dah biasa kat hospital macam tak sejuk sangat. Kat rumah tiba-tiba dia rasa macam pening sikit kot. Tapi mungkin Putri juga. But okay je, Putri okay je. Alhamdulillah okay. Simptom apa yang Putri rasa Putri ada menghidap COVID? Putri rasa Putri pun sebenarnya masa dekat sekolah Putri ada batuk. Tapi tak teruk. Maksudnya Putri tak ada yang batuk yang macam serafas tak ada. Putri batuk yang biasa normal lah batuk. Putri rasa Putri batuk. Ini yang Putri cakap tadi Putri ada rasa dedam macam nak demam. Tapi itu kat sana lah. Tapi dia macam on off. Dia macam kejap okey. Macam kejap tak macam tu. Tapi sampai kat Malaysia Putri okey. Cuma kat Malaysia Putri balik yang Putri quarantine sekejap tu. Putri ada batuk sikit. Tapi tak ada batuk yang serius pun. Batuk yang macam sikit-sikit je. Sakit tak masuk bantal putih tu. Kan Putri cerita tadi dia tak rasa sakit. Dia rasa ngilu je. Macam mana? Okay, macam mana cara orang KKM jemput Putri dekat rumah masa tahu positif? Okay. Putri tak tahu lah Putri cerita experience Putri eh. Masa Putri dapat tahu sebab Putri buat dekat Putri buat swab test yang pertama tu dekat private hospital and drive-thru tu. Putri bila the next day dia orang kata okay Putri Aisyah awak confirm positif COVID. Jadi awak kena ambil surat yang mengatakan awak positif dan awak terus hantar ke HKL. Ialah HKL untuk menerima rawatan dekat sana. Okay, dan Putri pun macam okay, down sekejap apa segala macam. Putri pun pergilah dekat hospital private tu. Putri pergi ambil surat itu pun diorang macam bagi jauh-jauh sebab ya kita positif kan. So Putri ambil Putri terus drive pergi HKL. And then Putri dah inform lah manager semua. And then Putri inform kawan Putri ni. Kawan Putri tu dia doktor. And then dia doktor HKL dia cakap okay, Putri tak sepatutnya datang sendiri. Putri sebenarnya kena tunggu ambulans yang datang. Jadi Putri macam confused. Aku nak datang ke tak ni? So Putri dah ada dekat HKL. Dan tu dekat area HKL. So Putri macam confused macam. Macam dah lah tengah down. Jadi macam betul ke ni kena tak boleh turun. Sebab dia kata so kita positif. Kalau I turun tiba-tiba orang tu tak pakai suit PPE takkan I nak terus jumpa cakap oh I kena positif, I kena ni. Mestilah tak boleh. Maybe hospital private tu dia tak tahu prosedur hospital government and dia macam suruh pergi je. But masa tu memang Putri patah balik rumah. And then the next day tu ambulans ambil petang. Ambulans ambil pun dia tak ada yang macam naik rumah ke tak ada. Dia kita orang Putri turun. Dia siap-siap buka. Dia siap-siap bukakan pintu ambulans tu. And then Putri duduk. Masa tu Putri blur sangat. So Putri macam apa aku nak buat ni? Aku tak pernah naik ambulans. Dia macam ada orang ke kat belakang ni semua. Rupanya Putri seorang je. And then orang tu terus macam abang tu macam tak bercakap sangat lah sebab Putri positif kan. Maybe dia takut kot dengan Putri. So macam okay, it's okay. Dia macam masuk dalam tempat driver seat tu. Dia bawa laju gila. And then dalam ambulans tu diorang tak buka aircon, tak buka kipas. Jadi panas. So Putri sampai dari rumah sampai ke hospital memang panas lah. Diorang tak buka apa pun. Sampaikan dalam ambulans Putri rasa macam nak pengsan sebab tak ada ventilation, tak ada udara kan. So jadi macam nak cakap pun susah nafas. Dalam time tu orang ramai kau Putri macam dah dia macam dah biul lah kat situ. So yeah, dia and then bila Putri sampai je kat hospital, dia orang tunggu. Putri dalam ambulans kena tunggu dalam setengah jam ke macam tu lah. Putri tak tengok time juga time tu. Dalam setengah jam dekat dalam ambulans yang panas tu.
And then maybe diorang nak prepare Puteri punya bag. Diorang tak nak Puteri tunggu kat luar ni orang ramai yang negatif takut terjangkit ke apa kan. So dia Puteri tunggu dalam tu. And then bila dah ready, diorang semua guna walkie-talkie semua benda yang diorang cakap. And then diorang keluarkan Puteri. Puteri kena ikut satu doktor ke nurse yang pakai PPE suit tu. Sampailah ke ward. Macam tu diorang cara diorang ambil lah macam tu. Diorang tak ada kontak langsung. Tak ada pegang ke apa ke tak ada. Next question. Pernah nangis tak dalam ward? Okay. Good question. Of course lah pernah. Pastilah Puteri nangis. Sebab Puteri tak pernah masuk ward satu. Puteri tak pernah macam ada sakit yang ialah ni sakit yang macam pandemik. Satu dunia tengah cakap pasal penyakit ni. Lepas tu Puteri pula kena. Of course lah Puteri risau dengan mak Puteri. Duk hari-hari message call lah cakap okey ke tak ni semua rindulah apalah nak jagalah tapi tak boleh tak ada pelawat lah kita tak boleh nak ada orang datang lah lawat sedih lah benda tu macam duduk dekat dalam ward rasa sedih lah macam you have to survive on your own dari awal ambulans ambil I tak ada sesiapa hantar I gerak sendiri I kemas barang sendiri I buat semua benda sendiri I datang buat seseorang kasi semua sendiri. Tak ada orang yang dapat. Tak ada family, tak ada kawan, tak ada saudara mara, tak ada pun yang datang and tolong. Tak boleh. Jadi Puteri sedih lah benda tu jadi. Jadi macam mana? Puteri jadi macam, alah. Macam mana? Kalau ni bukan COVID, aku sakit ni mesti ramai datang. Macam tapi tak ada orang. Macam kalau saya sakit, kalau Puteri sakit betul-betul, kalau bukan COVID, mama mesti jaga. Tapi sebabkan sebabkan Puteri COVID, benda ni tak boleh berdekat dengan orang. Jadi Puteri kena reda yang Puteri tak boleh ada orang pelawat, tak ada visitor. Tapi dalam masa sama Puteri macam down lah. Kita tak boleh nak tipu lah. Macam akan down. Puteri pernah nangis dalam toilet sebab macam down. Tapi Puteri tak ada reason kenapa Puteri down. Tapi mungkin sebab overthinking kot. Jadi Puteri macam down lah nangis. Tapi Alhamdulillah Puteri ada kawan-kawan dalam buat yang macam baik gila. Yang Puteri borak, dia cerita pasal family. Puteri pun start open up pasal family, pasal kawan, apa semua. Pasal cerita lah. Jadi bila ada kawan nak bercerita, Puteri tak rasa sunyi. Dan Puteri anggap dia macam family, macam kakak. Jadi Puteri tak rasa sunyi dekat situ. Puteri tak rasa bosan sangat. Apa-apa Puteri nak borak, Puteri boleh cakap. Walaupun dia orang macam lagi tua daripada Puteri, tapi okeylah, masih boleh gosip. itu je lah, memang Puteri pernah nangis. Tapi tak adalah hari-hari. Okay. Hai Afifah. Pipa. Okay, COVID ni boleh back to positive semula tak? Takut tak terjadi semula COVID ni. Of course, Puteri takut hari-hari Puteri doa tak kena lagi COVID ni. Tapi apa yang Puteri tahu, ada potensi. Ada potensi tapi rare lah. Ada, boleh je orang yang dah negatif, positif balik. Kalau tiba-tiba Puteri ingkar lah, ingkar. Puteri keluar, tak quarantine. Puteri boleh je kena sebab sekarang ni immune system Puteri masih low. Boleh je senang berjangkit dan Puteri takut Puteri dah berjangkit, dah keluar tiba-tiba Puteri kena, Puteri transmit ke orang. So, benda tu boleh je, possible je. Puteri rasa lah possible. Apa lagi soalannya? Selamat berpuasa. Puteri sampai Malaysia terus ambil swab test ke? Or tunggu beberapa hari dulu? Tak, Puteri tak terus ambil swab test sebab Puteri, memang Puteri berniat lah nak ambil sebab Puteri fikir macam baru balik daripada
luar kan. Tapi Putih call government hospital, dia orang tak kasi pergi ambil kalau Putih tak ada simptom. Masa tu Putih memang tak ada batuk, tak ada apa, so Putih tak ada simptom, dia orang tak kasi ambil sebab bahayalah kat hospital pun dah ada. Apa ni, kat hospital dah macam tempat ialah orang pesakit COVID ada kat situ kan. So kalau mana tahu kita negatif, tiba-tiba pergi sana jadi positif pula. So dia orang tak kasi, tapi Putih buat kat private. Putih buat beberapa hari selepas tu. Sorry guys, Putih makan. Kak Putih ada perasaan tak muka pucat masa kena COVID? Tak tahulah, sebab Putih pun tak tahu Putih pucat ke tak masa tu. Sebab Putih macam okey je. Macam mana Putih disahkan negatif dan boleh balik? Okay. Masa first swab Putih, first swab Putih 6 April. So 6 April, kira first swab Putih lah. Kira macam Putih masuk hospital 8 April. Jadi diorang, jadi Putri kena kira next swab Putri 13 hari ke 14 hari macam tu. So dia jatuh kepada tarikh 18 April. So bila Putri, sebab diorang kena ambil, diorang tak boleh ambil awal sebab takut nanti tiba-tiba ambil awal, oh negatif, tiba-tiba sampai kat rumah Putri positif balik. Sebab doktor cakap nak detect positif COVID ni, dia kena dalam 14 hari macam tu lah. Jadi daripada first swab tu Putih dah positif, nak tahu Putih punya dah clear ke tak, kena kira jugalah 14 hari tu, after 14 hari. So Putih punya 18 April, 13-14 hari lah macam tu. So 18 April Putih tiba-tiba negatif. So Putih boleh balik lah. Sebab mungkin dengan treatment yang sepanjang Putih kat hospital tu, dia dah matikan all the virus ke macam tu lah. Tu Putih boleh balik. Putih tak dapat nafas ke masa tu? Tak ada. Putih tak ada masalah sesak nafas. Tak ada. Putri share toilet kan masa kat hospital, masa Putri dah disahkan bebas COVID, still kongsi toilet ke? Okay, masa Putri dekat hospital, masa Putri, dia 4 orang je dalam buat tu. So 4 orang tu, seorang angkat tu dia dah balik awal sebab dia dah negatif. And then yang kakak lagi 2 orang tu, masa Aida negatif, yang lagi kira akak pakai tu pun negatif juga. And then masa tu pun Putih dah negatif terus balik lah. Tak ada pun Putih macam nak mandi apa, nak kena duduk satu hari ke. Jadi macam rasanya masa tu tak ada pun doktor kata, nurse kata, oh tak boleh kongsi ke apa. Tak ada, boleh je, masih boleh sebab dalam ward Putih bukannya ada orang yang macam baru masuk ke, semua dah macam 14 hari macam tu. Jadi masih okey. Ini kakak yang sebelah Putih pun dia negatif juga right after kita orang dapat result test tu. Alhamdulillah dah negatif, dapat jumpa Ramadan. insyaallah kalau Putri terbuka hati, insyaallah boleh. Itulah, Putri bersyukur sangat dapat celebrate Ramadan dekat rumah. Tapi sebenarnya kat rumah pun Putri masih seorang, ialah quarantine, tak boleh duduk dengan siapa-siapa kan. Tak tahulah nak cakap, Putri bersyukur dapat celebrate kat rumah, boleh masak sendiri apa, tapi itulah, seorang-seorang. Sorry. Hospital Putih boleh tidur tak? Scary Kazim. Of course Putih boleh tidur. Cuma sebab nak kata Putih tak selesa tu tak adalah. Maybe macam
masa first day tu memang Putih penat sangat je lah. Dapat pula ambulans yang banal. So Putih dah pening kepala first day tu. First night tu memang tidur je lah. Tak ada pun Putih. Dia memang lemau habis dah masa tu. So Putih tidur je. Tak ada pun Putri rasa tak selesa ke, tak boleh tidur ke. Cuma after kira hari-hari selepas tu Putih bukan dia tak boleh tidur sebab scary ke apa, tapi sebab overthinking kot. Rasa macam stress sikit, tapi dia tak stress, dia macam down lah macam tu. Tapi okay je, tak adalah scary ke apa. Sebab Alhamdulillah what yang Putih dapat tu bersih, apa ni, tak panas, okay, semua okay. Sahur apa nanti entahlah. Mungkin roti avocado tu lagi kot. Dalam ward ada kipas. Ada aircon. Tapi dia slow lah. Rasa kipas je. Okay, yang ni. Lepas ni Putih akan fobia ke untuk ke overseas. Of course, semua orang pun sebenarnya akan rasa takut sebab sekarang ni even Malaysia dah kurang kes pun. Dekat luar negara tu masih banyak lagi kes. Jadi, of course lah kita takut. Siapa je tak takut pergi kan? Sebab even diorang pun dah boleh jangkakan yang benda ni betul-betul clean pun setahun lagi. So, mungkin tak boleh nak keluar. Of course lah takut. Sampai jumpa vaksin, baru Putih rasa lega. Ya, Putih masih quarantine. Lagi berapa hari tak, I lost count. Hi Yuna. Thank you. You banyak bagi info. Yuna tu nurse. Takut tak masa tu kalau tak boleh sembuh? Ya Allah, masa tu Putri boleh imagine sebab okay, masa Putri dalam ward tu, hujung-hujung yang lepas dah ambil, sebelum ambil swab tu, Putri macam terfikir juga kalau lah aku ni positif lagi, Allah, rasa macam nak nangis lah, rasa macam sedih sangat sebab kita dekat ward kita hari-hari tengok seorang-seorang keluar daripada hospital. Jadi bila cuba imagine kalau you guys ada dalam position Putri, korang tengok orang keluar ni, suddenly you have to stay lagi. Of course rasa sedih sikit, rasa macam nangis lah. So Alhamdulillah masa tu Putri macam ya Allah, masa sebelum test tu Putih dia macam doa banyak-banyak lah, tolonglah jangan positif, Putih nak balik, Putih tak nak duduk sini sebab Putih tak nak down kan. Sebab Putih tahu kakak yang Putih rapat tu pun dia orang kalau negatif dia orang boleh balik, dan Putih seorang-seorang memang rasa down lah lagi kan. Jadi Putih memang rasa risau lah kalau Putih positif lagi, Putih memang akan nangis lah. Hai Kak Jili. Okay. Makanan kat hospital yang Putih tak pernah makan kat luar. Banyak sebenarnya. Sebab dia bagi. Tapi sebenarnya makanan hospital sedap. Masa sebelum masuk hospital semua orang macam okey tak apa kalau tak ada makanan sedap, bagi tahu nanti hantar makanan lah apalah. Tapi bila sampai je Putih tak tahulah. Putih rasa macam selalunya Putih ingatkan makanan hospital macam tawar kan. Tapi makanan dia cukup rasa sedap. But adalah hari-hari yang Putih rasa macam alah, bosan nak makan nasi, odelah benda lain lah. So tu adalah. Dia ada bagi ubat tak? Ubat apa dia bagi? Ada, dia bagi ubat. Ubat malaria. Tapi dia boleh makan 5 hari je. Ubat tu terkawal. Then after that dia bagi ubat potassium.
mana soalan Abang Iman? Oh. Hmm. Hai Budi, selama ada di hospital Sungai Buloh, ada tak nampak benda-benda ni? Abang Iman. Ya macam Budi cakap tadi, tak ada. Sajalah korang ni. Tak ada pun. Tak tahulah, mungkin ada Budi tak perasan ke, tapi masa tu Budi duk fikir sakit kot, nak fikir benda lain, tak adanya. So tak ada pun. Tak adalah hantu, tak ada, tak ada. Cuma apa ni, masa Putri, tak tahulah, Putri rasa tak ada pun. Apa Iman, orang ada cerita, but I tak ada experience tu lah. Macam mana nak cegah COVID tu, lawan sendiri ke atau ada ubat? Okay, Putri, Putri kena ada ubat. Sebab Putri kategori yang doktor cakap kena ada ubat lah. Sebab Putri nak hilangkan virus kat dalam paru-paru tu. Tapi kakak sebelah, Kak Grace nama dia, kat sebelah katil Putri, dia tak ada ubat. Dia masuk, daripada awal dia masuk, dia dah check X-ray, blood semua dah ambil. Tapi doktor tak bagi dia ubat. Putri tanya juga, tak ada ubat ke? Lepas tu, dia kata tak ada. Even nanti last day dia dekat hospital pun dia tak ada ubat. So, mungkin lain orang lain. Sebab macam Kak Pakia pula depan katil Putri, dia ubat dia kena cucuk masuk. Sebab dia macam demam on off. Macam Putri tak ada demam, tak ada apa. Dia bagi ubat busy tu je. So, lain orang lain. Macam mana diorang celebrate Putri negatif yang boleh balik, ada tak macam cakap congrats? Of course, nurse dekat dalam buat Putri semua baik and semua supportive. Even kerja diorang berat, tapi diorang macam, diorang punya concern tu nak kita orang sehat. Sebab bukan sebelum, kiranya hari-hari yang diorang datang masuk check blood pressure tu, diorang akan macam, malam-malam ni pukul 1, pukul 2 kan, diorang akan macam, Putri, adalah kakak nurse macam, Putri positif, jangan fikir sangat, jangan stres, lawan ni semua. Dia macam bagi nasihat tu macam, tak tahulah, Putri rasa macam, diorang baik sangat. Sampaikan bila Putri negatif, diorang sama-sama happy. Putri macam lompat-lompat, Putri negatif. Tapi diorang pun macam sama-sama macam, yeah, Putri. Dari jauh lah, daripada luar waktu, Putri negatif, boleh balik. Yeah, congrats. And then Putri macam, rasa macam dalam waktu macam, satu family semua orang celebrate yang Putri dah negatif. Alhamdulillah lah, masa tu Putri rasa macam, tak tahulah, mungkin experience Putri punya experience. I'm so lucky dapat semua benda smooth and semua benda Putri jumpa orang yang baik-baik. Nurse, doktor, ceria je hari-hari. So Putri rasa macam best lah, Putri bersyukur. Balik rumah pihak hospital hantar ke atau balik sendiri? Putri balik sendiri. Dalam waktu still boleh order makan luar like Foodpanda ataupun GrabFood? Yes, boleh. Tetapi, boleh. Tapi GrabFood dan rider tu semua dia kena hantar hanya dekat guard depan tu je. Diorang ada macam setiap hospital mungkin ada lain-lain Putri punya. Hospital Sungai Buloh. Dia punya rules is hantar dekat guard. Nanti tulis nama, tulis nombor ward, nombor katil. Nanti guard akan hantar dekat atas, bagi kat nurse, bagi kat kita orang kat luar ward tu. Jadi kita orang akan ambil lah dekat line merah tu, tak boleh keluar. So macam kena ambil kat situ. So boleh hantar. Dan banyak kali juga kawan-kawan dan family Putri hantar barang yang Putri pun ada order kadang-kadang. So boleh je hantar. Jangan risau, boleh. Shampoo ke apa ke, boleh family hantar. Alhamdulillah. Dari doktor, ada tak sanitize phone Putri ke katil? Tak ada. Sebab right after Putri tahu Putri negatif, Putri packing. Sebab barang Putri pun dah 11 hari kat situ. So
memang virus kemungkinan dah hilang masa tu, so tak ada apa-apa pun, memang boleh balik je. Dia orang okey je. Ada doktor ke? Hello. Soalan sama. Okay, okay. Nanti Putri save. Orang boleh tengok. Okay, perasaan masa dapat tahu COVID, Putri positif COVID. Putri blur. Putri rasa blur lah masa tu, macam Putri positif. Macam okay, Putri ingat Putri negatif tapi Putri positif. Putri ingat Putri negatif tapi Putri positif. Rasa blur lah. Putri macam masa doktor tu cakap, okay, you positive COVID-19. So, Putri macam, oh, okay, okay. Masa tu dia explain lah, Putri macam, dengar tak dengar je. Putri rasa macam, aku dah positif. Putri rasa macam tu. Okay, but, okay, dah letak je phone. Putri macam, rasa macam, shaking lah. Rasa macam, macam ni, rasa macam, dah tak tahu nak buat apa. Macam nak kemas barang ke sekarang, nak macam ni dengan semua, macam mana I nak pergi sana, macam mana I nak, I kena naik apa, I kena buat apa, I nak kena settlekan macam mana, I tak tahu. Sebab tak pernah masuk hospital ni, macam tiba-tiba kena, and then I kena buat benda tu sorang-sorang lah tu. Macam I kena fikir apa I nak buat, apa benda I nak kena I kena bawa barang pergi wad, nak bawa apa, nak bawa towel ke apa ke, nak kena bawa baju ke, I tak tahu. So masa tu Putri rasa serabut sekejap sebab Putri inform orang-orang yang penting lah, macam manager Putri, my mum, semua orang lah. Putri yang Putri close time tu, Putri Putri inform dia orang. Jadi Putri rasa macam okay, dah inform. Okay, Putri kena inform diorang. Dan Putri rasa macam okay, solve satu-satu benda. Putri buat luggage, Putri masukkan barang-barang apa yang nak bawa. Putri tanya kawan Putri apa yang patut bawa sebab Putri tak pernah masuk kan. And then sampaikan, ada orang call sama macam okay, tenang, calm down, jangan rasa ni, cuma ni hanya kena positif lah, apalah. Putri macam, dan masa Putri dah start nangis lah, macam, Putri dah ada positif lah, apalah semua. Macam, touching sikit lah, sedih sikit. So, masa tu Putri tak call Mama lagi, masa kat rumah Putri tak call Mama lagi, sebab Putri rasa macam, Putri pun tengah macam down, Putri takut nanti kan kalau Putri cerita, Putri lagi buat dia down. Jadi, Putri inform adik-adik Putri dulu. Dia balik Putri. And then bila on the way nak pergi hospital private yang ambil result tu, Putri call Mama. Putri okay. And then dia macam okay, dia steady. Tapi you know, mak kan masalah dia risau. So bila Putri call, dia macam okay, tak apa, nanti kau dah sampai hospital, kau macam call lah Mama ke apa kan. So macam okay, letak. Tiba-tiba adik ke abang Putri call, cakap Mama nangis ke siapa dah, makcik Putri kot nangis lah kau ni. So macam lah, ya ke, lagi lah Putri nangis. So jadi macam okay, aku dah serabut. Dah lah ramai call them tu untuk check Putri okay ke tak, Putri betul ke tak kena positif COVID ni semua. So macam tu, hari first Putri dah dapat tahu tu, Putri dah serabut dah. Bukan serabut, dia macam lebih kepada stres lah, apa benda ni dalam nak kena hadap semua benda ni seorang semua kan. So jadi stres kejap lah. Next question. Muka cantik memanglah Dr. Happy. Mana ada Dr. perempuan lah. Biar saja. Ada doktor yang masih single di marah Putri ke? Aduh, Mas. Masa tu saya sakit. Manalah orang nak pandang. I'm taken.
Yeah, actually nurse and doctor dekat situ memang baik-baik. Even garam pun diorang care, betul? Agree. Aku buat apa dah ni? Pengalaman putri yang tak boleh dilupakan dekat dalam ward. Okay. Kak Pakia tu dia pandai lukis. Sangat pandai. And then dia minta gambar lah masa kita dah rapat sikit. Dia minta gambar putri nak lukis. Putri macam nak lukis biar betul dia ni nak lukis. Macam okay lah, bagilah gambar. And then the next day dia bagi satu kertas lukisan. Dia lukis untuk putri. Cantik. And putri rasa macam dia macam lukis untuk putri. Macam okay. Dia macam maybe bila kita kat dalam buat tak tahu nak buat apa. So the only things nak buat untuk apa ni, bazirkan masa, buang masa, is buatlah benda-benda macam tu. Macam putri macam tengok Netflix, tengok movie kat YouTube semua. Tapi kat bagian tu dia suka lukis. Dia lukis sekejap kan. Okay. Okay, ini yang Kak Pakia lukis gambar putri. Boleh tak? Tada! Thank you Kak Pakia. So yeah, and then pengalaman lain, apa ya? Banyak sebenarnya. Tapi putri tak boleh pula ingat sekarang. Kita orang beli pizza, kita orang makan ramai-ramai kat dalam ward, buat pizza party dalam tu. And then putri and Kak Pakia share duit untuk beli pizza untuk nurse and doctor, untuk dia orang makan kan. So tu antara pengalaman cik yang tak dapat dilupakan. Alhamdulillah dah keluar. Doktor ada tanya tak siapa kontak rapat putri. Ya, diorang ada tanya. Masa first putri masuk malam tu juga diorang tanya. Everything. Doktor tu dah macam tulis. Okay, siapa putri jumpa. Putri balik dari mana, berapa hari. Swab bila, apa semua. Diorang dah tanya sebelum tu lagi. Putri dah cakap dalam benda tu. Dan negatif pun masih kena quarantine ke? Okay. Doktor suruh quarantine selama 14 hari. Yelah, sebab immune system kita orang masih low lagi, takut berjangkit. Kita orang macam kan COVID ni senang kena kalau immune system low. Jadi kita orang punya masih low, yang baru lepas negatif tu. Jadi tak boleh keluar lah, takut nanti jumpa orang tiba orang tu ni kan, senang berjangkit lah untuk kita orang lah, macam tu. Aku mesti pening time tu. Betul, pening sangat. Ya Allah, dah banyak lah. Putri baru scroll sikit-sikit. Putri ada kontak Syah Muslim. Ya, Putri ada sebelum masa Putri masuk. Tapi masa tu dia dekat luar lagi. Abang Syah adalah kontak Putri. Dia check on me. Then dia tanya how everything semua. And dia macam bagi nasihat. Abang Syah bagi apa? Nasihat lah macam mana nak tenang dalam ward. Macam tu lah. Si
simptom ada tak perut kembung dan sesak nafas? Tak ada. Puteri tak ada kembung perut. Puteri tak ada sesak nafas. Mungkin yang lain ada. Dia COVID ni Puteri rasa dia ada banyak kategori. Sebab Puteri kategori yang ketiga. Jadi Puteri tak tahu yang kategori yang lain macam mana experience orang. Sebab lain orang lain. So Puteri tak boleh nak cakap ni, tapi korang kena dengar yang ni lah, macam tu. Sebab takut nanti bila Puteri cakap macam ni, tiba-tiba korang experience benda ni, Puteri, korang rasa biasa pula. Sebab Puteri tak experience benda tu. Dia lain orang lain. Masa dalam hospital Puteri sihat macam biasa. Tak ada simptom. Tapi kat paru-paru ada lah. Sebab bila check X-ray paru-paru Puteri ada. Pasal pemakanan macam mana masa tengah dirawat, ada makanan yang tak boleh dimakan ke? Okay, tak ada sebab, okay, Puteri tak tahu sebab Puteri tak sure lah. Mungkin doktor dah bagi makanan yang kita orang boleh makan ke. Tapi Puteri tengok makanan dia orang sama je macam orang biasa. Ada ayam, ada ikan, ada ada telur. So, dia orang macam bagi je, macam every morning pun dia orang bagi kopi, petang dia orang bagi kadang-kadang Milo. So, tak ada pun yang macam dia orang sekat nak makan, cuma dia orang banyak bagi buah, bagi sayur, macam tu lah, hari-hari ada sayur. Lah. Puteri tak boleh live lama, tak boleh live lama lagi ke, so Puteri nak kena tidur awal. Kalau korang ada lagi beberapa soalan, Puteri masih boleh jawab. Ya, Puteri memang ada jangkitan kat paru-paru, meaning virus tu ada kat paru-paru Puteri. Sebab tu Puteri kategori yang ketiga. Kalau kategori yang first, dia tak ada apa-apa tapi dia kena positif. Dia positif. Tapi yang kedua pun sama macam yang number one. But number three, doktor cakap dekat paru-paru Puteri ada sikit. And Puteri kategori ketiga sebab Puteri punya paru-paru ada, dia kata, ni doktor cakap lah, dia kata teruk sikit. Tapi Puteri tak tahulah teruk sikit tu macam mana. So, yeah, Puteri tahu itu je. Berapa kos lepas keluar hospital? FOC, free of charge. Tak ada lagi kena charge so far. Ya Allah, Puteri tak perasan kadang-kadang soalan korang tu. Ada sakit tekak tak? Tak ada selera makan. Ada? Masa first few days, beberapa hari yang terawal yang Puteri dekat hospital tu, Puteri ada tak ada selera makan. Puteri tak adalah tak makan langsung, tapi Puteri makan sikit Puteri dah kenyang. Sebab perut Puteri masa tu macam asyik nak muntah je. Tadi minta fries tak dapat nah. Sorry, tak nampak. Ada follow up tak lepas ni? Tak ada. Tapi nanti diorang akan call. Tapi 30 April ni Puteri kena pergi hospital balik untuk derma plasma untuk pesakit COVID yang lain. Sebab apa? Sebab Puteri tanya, diorang kata sebab Puteri dah negatif and Puteri punya antibody kuat lah, macam tu lah lebih kurang. Puteri pun tak berapa pasti. Swab sekali dia dekat hospital. Sebab tu kena quarantine. Itulah nak tidur sebab esok nak guna sahur. Thank you guys. Puteri rasa tu je kot yang Puteri boleh kongsikan hari ini sebab Puteri pun nak kena tidur. InsyaAllah next time Puteri share, kalau Puteri nak buat live lagi, Puteri akan beritahu so that korang boleh tanya soalan. Mungkin mana yang terlepas ni boleh tengok balik. Hi Clarence, I saw you.
So yeah, esok Putri nak kena sahur awal. Putri nak kena masak, jadi dia kena tidur awal. So thank you guys for watching, and then stay at home, jangan keluar rumah, puasa kena penuh, dan apa lagi? kalau boleh kat rumah tu kan tak boleh keluar, so buatlah aktiviti yang apa ni, yang bermanfaat macam tu. Okay, bye, good night, assalamualaikum, bye.